Dia nak makan lah. Takutlah. Adik, dia bagi makanan dia. Sambing. Abang bagi makanan dia, bang. Dia tak buat apa. Buka lah ni, buka, buka, buka. Dia buka. Sini. Abang, dia ikut, bang. Oh, dia nak minum air. Dia sama. Tak ada dah, tak ada dah. Ha? Mana? Nung bagi kat abang. Abang, mai masuk kat abang. Sini sikit. Abang bagi kat dia, bang. Nah. Pakai tulung bukan ni. Apa tu anggap apa-apa, apa nak ikut juga. Where's my food? Takutlah. Bulu mata dah putih. Lah bulu mata. Ni baru potong rambut emak. Sama, dia baru potong rambut. Miau. Itu miau je. Dia bunyi macam mana emak? Mek, mek, mek. Takutlah pak. Mek. Jom, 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 jom. Cia tak bagi Cia? Sebab tu tak. Tengok muka dia lawa. Yang ni betina kot. Itu yang berasa lah. Tidak, tidak. Habis, ada lagi satu. Ini yang awak tinggal. Bukan. Ya, aku apa? Ya, awak sikit lagi, satu lagi. Bye-bye. Wow. Ini namakan dia rancik kambing. Ni biri-biri. Rancik biri-biri. Gemuk ah. Tebal kan bulu dia? Oh, dia tutup mata, Mami. Oh, seronok. Asalnya, Mami. Nak beli kambing satu, Mak? Boleh. Macam awak. Besar kambing. Abang duduk belah sana, nampak dengan muka abang. Oh, kamu. Okay, kita dekat Sheep Sanctuary. Okay, ni biri-biri. Bukan kambing. Baby. Ini cara. Banyak juga eh. Ini yang tadi ke ni? Tak. Kita duduk tengok mana makanan dia tak bagi ke? Ni baru potong rambut eh. Ni baru potong rambut. Tu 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 dalam tu siapa tu? Saya bukan kambing. Saya manusia. Tak. Eh, kita ramai-ramai dengan kambing belum. Makan satu. Ah, betul. Dia sudah ambil gambar lah. Oh, tengok yang tu pun tu. Kat atas. Diorang nak air. Nak minum. Okay, I want to go. Okay, jom, jom, jom turun. Miam, miam. Hey, don't touch me. Jom. Ni betul-betul kanan. Biri-biri. Sisa.
Wah, dek lawa je dek. Ni tengok ni. Muka dia. Dah tua kot. Kan? Dah tua kot nah. Bukan ada bini. Cantik kan? Oh, lawanya muka dia nah. Oh, dia nak lawan. Ni yang dah tua-tua sikit kot. Ni nak ni. Oh, gemuknya tengok. Penuh perut dia. Ni ni. Ni kot. Nampak anak kot. Muka dah lawa. Kambing biri-biri lah. Yes. Kambing biri-biri. Tapi yang ni lain sikit kan? Yang ni dah tua ni. Dia punya tanduk pun dah pusing lah.